Okay, clear runway. Runway airport check. Airline wait for runway 09R. For takeoff on runway 09R. Selamat petang, tuan-tuan. Saya Captain Anda, Captain FakLiveStream. Cuaca hari ini sangat baik dan penerbangan dari London ke Exeter mengambil masa dalam 1 jam. Di dalam penerbangan ini kita akan melalui kota London dan saya akan menjadi tour guide anda. Diharap anda dapat menikmati penerbangan ini. Terima kasih kerana memilih penerbangan FakLiveStream. Cabin crew ready to take off. Tuan-tuan dan puan-puan, kita selamat mendarat di lapangan terbang Brisbane. Anda diminta duduk di tempat duduk anda sehingga syarat tali pinggang keledar dipadam. Diharap tuan-tuan dan puan-puan menikmati penerbangan ini. Saya Captain Anda, Captain FakLiveStream. Rasa berbesar hati kerana anda bersama kami di ruang udara London. Okay, 79 knots. Turn off the engine one. Thank you so much. Yes, perfect. Haha.